Okey, soalan ketiga. Di sini adalah segi tiga sama kaki. Bermaksudnya sini 40, sini juga 40. Okey, sama kaki sebab sudut dia sama. Macam mana tengok ialah ini menghala kepada sini. Ini punya simbol menghala. Ini point atau menghala kepada 40. Lepas tu kita tengok sudut F. Okey, sudut F saya tuliskan satu sudut F. Ini kita panggil sudut sebadan. Okey, sini sini 40. Satu F. Can you see the F? Macam ni. Satu F. Okey. So, macam mana carikan X? 180 tolak 40 tolak 40. Okey. So, ia akan dapat 100 jawapan dia. Di sini tuliskan sebab. Sebab ini ialah sudut sebadan dan juga sudut segitiga sama kaki. Sudut segitiga sama kaki, okey?